Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penganjur dan semua peserta KLIS 2025 Saya perkenalkan diri saya, saya Dr. Rusmanisah Binti Sulung Dan uh, penulis bersama saya adalah penulis pertama Nur Anis Afriqah Muhammad Suhaimi uh, Tajuk berpentangan kami adalah perusahaan Masa, aplikasi Kediri Akademik dan komitmen dalam kalangan guru pelatih perkhidmatan tahun pertama di sebuah universiti awam Malaysia. Secara ringkas, kajian ini bertujuan untuk menyelidik hubungan antara dua waktu penting yang muncul semasa transisi tahun pertama iaitu pengurusan masa dan efikasi kendiri akademik dengan komitmen profesion awal dalam kalangan guru pelatih. Uh, latar belakang kajian uh, sebagaimana kita tahu tahun pertama pengajian universiti lazimnya dianggap sebagai fasa peralihan yang kritikal. Bagi guru pelatih pra perkhidmatan, peralihan ini bukan sahaja melibatkan tuntutan akademik yang lebih tinggi malah berkait rapat dengan pembentukan identiti profesional keguruan. Perubahan daripada persekitaran sekolah menengah kepada uh, universiti menduduk menuntut Menuntut uh, pelajar mengurus pembelajaran kendiri, berfikir secara kritikal, serta menyesuaikan diri dengan tanggungjawab profesional. Dalam konteks ini, uh, komitmen awal adalah penting kerana ia boleh menjadi asas kepada kekal atau tidak kekal dalam profesion, serta mempengaruhi kesungguhan terhadap latihan dan pembelajaran. Kajian ini disandarkan pada teori kognitif sosial Bandura. Teori ini menekankan bahawa tingkah laku dan pencapaian seseorang dipengaruhi oleh penilaian kendiri, khususnya efikasi kendiri. Efikasi akademik uh, pula merujuk kepada keyakinan individu bahawa mereka mampu mengatur dan melaksanakan tugasan akademik untuk mencapai kejayaan. Dalam teori ini, efikasi kendiri mempengaruhi pemilihan aktiviti, usaha, ketekunan dan juga cara seorang menangani cabaran. Pada masa yang sama, pengurusan masa pula dilihat sebagai kemahiran regulasi kendiri yang membantu pelajar menyusun tugasan dan menstabilkan rutin uh, akademik seseorang pelajar di universiti. Walaupun literatur menunjukkan pengurusan masa dan aplikasi kendiri penting, terdapat beberapa jurang. Yang pertamanya, kajian tempatan Malaysia yang menguji hubungan ini dalam konteks guru pelatih pra perkhidmatan mahasiswa lagi terhad. Kedua, banyak kajian menguji pengusaha masa dan efikasi sendiri kendiri secara berasingan tetapi kurang menguji kedua-duanya serentak untuk melihat pemboleh ubah mana yang lebih dominan terhadap komitmen. Justru, kajian ini cuba menjawab adakah kemahiran pengusaha masa atau keyakinan akademik lebih menentukan komitmen profesional awal pelajar bidang pendidikan universiti. Kajian ini mempunyai tiga objektif utama. Yang pertama menentukan tahap pengurusan masa, efikasi kandidat akademik dan komitmen guru pelatih tahun pertama. Yang kedua menguji hubungan antara ketiga-tiga pembalik ubah melalui korelasi Pearson. Dan yang ketiga mengenal pasti pengamal, peramal dominan komitmen menggunakan ujian rekreasi berganda. Kajian ini menggunakan reka bentuk uh, kuantitatif, ya, tinjauan uh, keratan rentas. Populasi pula terdiri daripada guru pelatih tahun pertama di Fakulti Pengajar Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Daripada uh, populasi 253 orang seramai 175 responden dipilih menggunakan persampelan rawak mudah. Ya. Analisis pula dijalankan menggunakan uh, perisian SPSS yang merangkumi uh, statistik description ataupun uh, deskriptif korelasi pearson dan regresi berganda Untuk instrumen kajian pula kita menggunakan soal selidik berstruktur dengan 25 item menggunakan skala likert lima mata dan instrumen ini merangkumi tiga uh, konstruk iaitu pengurusan masa efikasi kendiri akademik dan komitmen terhadap profession atau pembelajaran profesional segi kepercayaan nilai cronbach alpha adalah 0.888 ini menunjukkan ketekalan dalaman yang tinggi dan sesuai untuk kajian. Manakala kita uh, beralih kepada dapatan, okey dapatan yang pertama adalah dapatan deskriptif yang menunjukkan ketiga-tiga konstruk berada pada tahap tinggi. Ya pengurusan masa, uh, minimum uh, uh, min keseruhan adalah 4.058 untuk efikasi kendiri akademik pula min keseruhan adalah 4.85 dan komitmen adalah uh, min keseluruhan ada 4.760 ini menunjukkan kom, uh, kom, kom, uh, responden secara umumnya mempunyai regulasi akademik dan keyakinan yang kukuh ya namun terdapat penunjuk uh, petunjuk kelemahan kecil lah pada item yang berkaitan melingah-lingahkan masa ataupun uh, tugasan yang diperlukan ya yang mencerminkan cabaran-cabaran yang biasa dilalui pelajar-pelajar baharu ya, di universiti. Okay, bagi uh, dapatan korelasi pula bagi hubungan antara pemulik ubah, uh, pertama pengurusan masa mempunyai hubungan positif yang signifikan tetapi kecil dengan komitmen. Uh, yang kedua efikasi akademik mempunyai hubungan yang positif yang lebih kuat dan signifikan dengan komitmen. Dan yang ketiga hubungan antara pengurusan masa dan efikasi akademik adalah tidak signifikan. So secara ringkasnya korelasi menunjukkan komitmen lebih berkait dengan keyakinan akademik berbanding dengan cara menguruskan masa sekurang-kurangnya pada analisis bivariate. Huh? So seterusnya dapatan uh, regresi berganda digunakan untuk pasti sumbangan relatif dua peramal Iaitu uh, Fikasi Kediri Akademik dan Pusat Masa terhadap komitmen Dan model regresi ini adalah signifikan ya uh, Dengan nilai F sama dengan 15.556 dan P kurang daripada 0.001 So model ini menerangkan kira-kira 17% varian komitmen Dengan R kuasa 2 sama dengan 0.170 dan adjusted R square sama dengan 0.159. Dari segi peramal uh, efikasi kendiri akademik muncul sebagai peramal signifikan dengan beta sama dengan 0.370, P kurang daripada 0.001. Namun, usaha masa tidak signifikan ya apabila diuji serentak dengan beta sama dengan 0.15135 dan P sama dengan 0.072. Ini uh, menunjukkan bahawa apabila keyakinan akademik diambil kira, usia masa tidak menambah ramalan yang kukuh terhadap komitmen. Baik. Kita beralih kepada uh, perbincangan kajian. Kajian ini menyokong uh, idea bahawa kohort tahun pertama komitmen lebih bergantung kepada belief system ya, iaitu bagaimana Pelajar menilai keupayaan diri berbanding kemahiran teknikal dalam kajian ini merujuk kepada pengurus masa lah, ya. Dan dalam kerangka teori kognitif sosial, ekonomi kendiri boleh dianggap sebagai mekanisme psikologi ya, yang mendorong uh, pelajar untuk kekal berusaha bertahan ketika cabaran uh, semakin meningkat dan mengekalkan perlibatan mereka dengan aktifnya. So, ini seterusnya membentuk komitmen lah membentuk komitmen profesional uh, awal yang lebih stabil ya dalam kalangan pelajar dalam bidang pendidikan. So dalam masa yang sama, perusahaan masa masih lagi penting ya tetapi kemungkinan perannya lebih tidak langsung atau menjadi lebih dominan pada fasa latihan lebih padat uh, pada masa akan datang nanti. Baik kita lihat daripada uh, sudut praktikal ya uh, atau implikasi amalan ya dapatan mencadangkan institusi pendidikan guru memberi penekanan kepada intervensi awal yang memupuk efikasi diri akademik contohnya melalui pengalaman pembelajaran berstruktur yang membina mastery experience ya maklum balas formatif yang jelas dan membina ya kepada para pelajar dan sistem bimbingan mentor serta uh, modeling among peers ya so pengurusan masa pula wajar dikekalkan sebagai sokongan pelengkap yang membantu mengawal procrastination dan menstabilkanlah rutin kerja dan juga pembelajaran kalangan pelajar ya yeah. manakala pada uh, implikasi pada dasarnya pula latihan keguruan ya yeah, uh, kajian ini menyokong idea bahawa latihan guru tidak boleh berorientasikan kompetensi teknikal semata-mata pembangunan profesional perlu menyeimbangkan aspek pedagogi dengan aspek psikologi prestasi ya, terutama efikasi kendiri kerana ia berkait dengan komitmen dan ketahanan dalam profession. So dengan kata lainnya, membina guru yang berkualiti memerlukan bukan sahaja skill tetapi juga belief ya, belief yang menyokong ketekunan dan juga daya tahan dalam kalangan guru, bakal guru ini. So sebagai kesimpulannya, guru pelatih tahun pertama menunjukkan uh, tahap tinggi bagi pengusahaan masa Efikasi kendiri akademik dan juga komitmen dalam kajian ini ya. So kedua-dua pengurusan masa dan efikasi kendiri berkait dengan komitmen Tetapi efikasi kendiri punya hubungan yang lebih kuat ya. Dalam model serentak pula efikasi kendiri akademik ialah pengamal dominant komitmen Manakala pengurusan masa tidak signifikan ya. Dan kajian ini menyediakan asas empirical untuk merangka intervensi transisi tahun pertama yang lebih sistematik dan berasaskan bukti dengan memusatkan pembangunan efikasi kendiri akademik dan memperkukuhkan sokongan regulasi kendiri. Ya, so itu saja. Terima kasih daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.